Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid? Untuk video kali ini, cikgu akan mengajar matematik tahun 5 di bawah tajuk bahagi jisim. Kita tengok dulu standard kandungan kita. 5.2 jisim. Standard pembelajaran 5.2.5. Membahagi jisim dalam pecahan dan perpuluhan dengan nombor hingga 2 digit. 100 dan 1000 tanpa dan penukaran unit. Jadi kita jangan buang masa, kita terus pergi ke tajuk bahagi jisim. Contoh yang pertama, 24.5 kg bahagi 4, jawapan nak dalam kilogram. Jadi dekat sini kita tak ada masalah besar sebab yang ini unit kilogram dan jawapan pun unit kilogram. Jadi kita hanya perlu bahagi macam biasa. Jadi 24.5 kg bahagi 4. Jadi kita tengok sifir 4. 4 kali 6, 24. Kita tolakkan 4 tolak 4 sifar, 2 tolak 2 sifar. Jadi kita letak titik-titik. Kemudian kita turunkan 5. Okey. 5 ada dalam sifir 4? Tak ada. Kita ambil 1. 4 kali 1, 4. Jadi tolak ada baki 1. Dalam perpuluhan kita tak boleh ada baki. Kalau ada baki kita perlu tambah sifar di sini. Jadi kita akan turunkan sifar sebelah 1. Akan jadi 10. Okey. Jadi 4 kali 2, 8. Tolak ada baki 2. Ada 2. Jadi kita perlu tambah lagi 1 sifar. Jadi kita akan turunkan jadi 20. 4 kali 5, 20. Jadi tak ada baki. Jadi kalau tak ada baki, maksudnya jalan kerja kita telah selesai. Unit jangan lupa kilogram. Jadi jawapan kita ialah 6.125 kilogram. Okey, kita bagi contoh seterusnya. 6.18 kilogram bahagi 20. Tapi jawapan nak dalam gram. Soalan dalam kilogram. Jadi cara mudahnya kita kena tukar dulu kilogram kepada gram. Jadi kilogram kepada gram, kalau kita nak tukar kita kena darab 1000. Jadi cikgu darabkan 6.18 kilogram darab 1000 untuk tukarkan unit kepada gram. Cikgu ingatkan lagi sekali, kalau darab, kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan berapa kali? Ikut bilangan sifar. 1, 2, 3. Jadi, 1, 2, 3. Jadi, sini akan jadi sifar. Jadi, 6,180 gram. Kemudian, barulah kita bahagikan dengan 20 dalam bentuk lazim. Okey, jadi sifir 20 ni sama macam sifir 2, cuma dia tambah sifar. Jadi 20 kali 3, 60. Tolak, 1 tolak sifar, 1, 6, tolak 6 sifar. Kemudian turunkan 8, 18. Jadi 18 tak ada dalam sifir 20, jadi kita letak sifar ke atas. Kemudian bawah pun sifar, kita tolakkan akan dapat 18. Kemudian kita akan turunkan sifar ini jadi 180. 20 kali 9. Okey, 180 tolak 180. Kita tak ada, jadi titik-titik-titik. Kemudian kita tuliskan unit gram. Dan dapatlah jawapan 309 gram. Okey, kita pergi soalan yang terakhir. Contoh ketiga. 76.1 kilogram bahagi 100. Tapi nak jawapan dalam gram. Ini kilogram. Okey, kali ini cikgu tak tukar unit dulu. Cikgu bahagikan dahulu dengan 100. 76.1 kilogram bahagi 100. Kalau bahagi, kita gerakkan titik perpuluhan ke kiri. Berapa kali? 2 kali. 1, 2. Jadi 1, 2. Dapatlah jawapan kita sifar perpuluhan 761 kilogram. Ini dalam unit kilogram. Kita kena tukar kepada gram. Kita kena darabkan
1000 sebab kita nak tukar kepada unit gram. Jadi kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan sebab darab berapa kali ikut bilangan sifar. 1, 2, 3. Jadi titik perpuluhan kita dekat sini. Jadi dapatlah jawapan 761 gram. Senang saja kan? Jadi itu saja untuk video kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.